Halo sahabat semua, terima kasih sudah hadir di channel ini, channel yang selalu menghadirkan video-video terbaru seputar jiran nusantara. Indonesia merupakan negara terbesar di kawasan Asia Tenggara, baik dari sisi wilayah, jumlah penduduk, maupun pengaruh regional. Peran strategis Indonesia kerap menjadi perhatian dan perbincangan negara-negara tetangga, mulai dari sektor ekonomi, pertahanan, hingga hubungan diplomatik di tingkat global. Tanpa basa-basi lagi, mari kita gas ke videonya. Kementerian Pertahanan RI memberikan anugerah kenaikan pangkat luar biasa kepada 115 prajurit TNI. Penghargaan diberikan atas keberhasilan prajurit TNI melaksanakan operasi strategis di wilayah Papua, Pegunungan Papua Tengah, dan Papua Barat. Menhan Syafri Syamsuddi menegaskan jika negara selalu hadir dan juga memberikan penghargaan nyata atas pengorbanan prajurit TNI di medan tugas. Penghargaan kepada 115 prajurit TNI menjadi mandat moral bagi prajurit untuk terus menjaga profesionalisme sekaligus menjadi komitmen negara untuk memperhatikan kesejahteraan prajurit dan keluarganya. Seperti diketahui, para prajurit yang tergabung dalam Komando Operasi TNI HBMA ini berhasil menuntaskan operasi di Langin Jaya, Intan Jaya dan Teluk Bintuni. Kemudian itu sorean yang memat speaker Indonesia merujuk laut kepunyaan Malaysia ini sebagai amalan. Uh, perundingan yang dijalankan antara uh, Perdana Menteri dengan Prabowo, Adakah hak Sabah dilindungi melalui penglibatan Ketua Menteri Sabah dengan Ketua Menteri Sarawak dalam perundingan itu? Dipahamkan bahwa Uh, perundingan empat mata uh, perundingan hanya berjalan empat mata dan bukan delapan mata dan tidak ada kehadiran kedua-dua ketua menteri dalam perundingan dengan Prabowo. Adakah itu uh, berlaku yang umat? Terima kasih, Tuan Speaker <coughs> Soalan yang ada, apakah jaminan strategi kerajaan Malaysia bahawa perbincangan kerjasama pembangunan bersama Joint Development di area ND6 dan ND7 ini dengan Indonesia tidak akan menjejaskan tuntutan maritime Malaysia khususnya kepentingan Sabah Timur dan apakah pendekatan pendekatan diplomatik yang diambil oleh Malaysia berkaitan hal ini dan Tenggara ingin memberi peringatan kepada Kementerian kalau bincang tu biarlah start right from the start kita pastikan menang-menang tu pada perbincangannya sebab melihat kepada perbincangan Johor Singapura kadang-kadang kita banyak yang terlepas Terima kasih yang berhormat Menteri Luar Negeri. Pertama saya setuju dengan pandangan yang berhormat negara benar dalam setiap perundingan, setiap mesyuarat. Kita sentiasa kita, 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 kita mementingkan uh, kedaulatan, hak kedaulatan dan juga kepentingan Malaysia terutamanya Stakeholders yang terbesar dalam ialah Negeri Sabah Jadi kita akan gunakan sebaik mungkin untuk kita Merungkai, berbincang secara uh, Sahabat huh? Tidak secara emosi Tetapi kita dalam masa itu kita Mementingkan soal hak kedaulatan Malaysia, hak kedaulatan Negeri Sabah dan juga kepentingan negara juga Negeri Sabah itu terus diberi Terima kasih uh, Saya percaya kita perlu sokong Usaha-usaha untuk memastikan PRK ini dapat dilaksanakan dengan baik pada masa yang sama juga boleh menyumbang tadi kepada peningkatan jumlah rakyat Malaysia yang terlatih dan bersedia untuk berkhidmat dalam pada itu cuba Menteri kita lihat memang cabarannya saya rasa ialah untuk mendapatkan sukarela mereka yang sukarela untuk bersama dalam program-program begini apakah kaedah-kaedah yang boleh dilaksanakan oleh pihak kementerian untuk menarik lebih ramai daripada kalangan anak-anak muda untuk menyertai PLKN di samping apakah kaedah untuk kita menyampaikan pengetahuan ini kepada ibu bapa dan kepada pemimpin-pemimpin supaya melihat PLKN ini sebagai satu kaedah penting untuk masa depan dan juga untuk persediaan dari segi angkatan-angkatan masa depan negara kita. Terima kasih. Kase Yabubat, terima kasih atas sokongan dan kefahaman betapa pentingnya usaha kita untuk meneruskan PLKN 3.0 ini dan sememangnya pendekatan untuk menyertai PLKN ini selain daripada mereka yang telah terpilih kita juga mengalu-alukan mereka yang secara sukarela ingin menyertai PLKN dan dalam konteks ini saya percaya pemimpin-pemimpin masyarakat seperti ahli-ahli Al yang berhormat boleh mewawarkan supaya mana-mana mereka yang telah pun terpilih ataupun yang ingin menyertai PLKN itu wajar untuk bersama-sama menjaya dan menyertai apabila terpilih ataupun secara sukarela dan seperti yang kita sedia maklum salah satu daripada kelebihan juga yang kita sediakan untuk PLKN 3.0 ini ia tidak akan berakhir hanya dengan latihan-latihan uh, yang disertai tetapi juga kita sediakan uh, dan wujudkan laluan-laluan pembangunan dan kerja kerjaya yang jelas untuk mereka pilih setelah mereka tamat kepada latihan-latihan uh, yang mereka ikuti. Uh, PRKN 30.0 ini apabila mereka keluar mereka dapat menghebahkan mengenai kelebihan kelebihan yang mereka uh, telah uh, dapat nikmati sepanjang mereka menyertai PLKN 3.0. Jadi terima kasih kepada semua yang berhormat yang telah sama-sama memahami dan memberi terus sokongan kepada uh, PLKN 3.0 pada hari ini. Puan yang dipertua, yang berhormat Kudat dan Yang berhormat Sempurna telah membangkitkan persoalan tentang keselamatan perairan Sabah. Kementerian Tahanan memangnya amat amat mengambil berat isu keselamatan dan uh, dan pertahanan negara termasuk wilayah Sabah. Kerana lokasi Sabah terletak di sempadan antarabangsa yang kritikal dan strategik. Secara umumnya, Kementerian memberikan jaminan bahawa wilayah Sabah adalah aman dan selamat. Pada masa sekarang, keselamatan sempadan darat dan laut antarabangsa di sekeliling Sabah dikawal melalui pelbagai lapisan pertahanan oleh ketiga-tiga cabang perkhidmatan ATM iaitu tentera darat, tentera laut dan tentera udara menerusi pelaksanaan pelbagai operasi. Kawalan keselamatan oleh trup ATM turut dibantu dan dilaksanakan secara bersepadu dengan operasi daripada agensi keselamatan lain seperti ESCOM dan agensi penguatkuasaan maritim Malaysia sepanjang perairan Sabah atau Laut Sulawesi Operasi keselamatan dan pengawasan sentiasa dilaksanakan sepanjang masa selama 24 jam sehari dan 7 hari seminggu. Sampai di sini video kali ini. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Semoga sahabat semua diberikan kesehatan, panjang umur, sehat selalu, jaya di laut, darat, dan udara. Dukung terus channel ini, dan nantikan video-video terbaru lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.